Kakan daring tu ko menong tu. Balik, menong bentang. May dah oat man. Siyong na ba siya? Saya samlang misya. Ish, Peter boss. Long siya kum using batang biang di beliang. Banyakan ba siya yurik hindu? Nidan kam na kabut. Am na kajing kulut. Ya thok yang ni. Hai udan mentang. Pecha techa lor. Beli pime badu. Rang chuan mentang ngim. Lap ki ha kapor babyang. Se kita nang kham jenjar ban wat uting supnian. Ban yang kabawat lok. Ni pasia payong kum do. Kapor men met. Kadi kapor ban thia. Ba ban pinara men ladi. Halor ka jing thia. Na kwa ai pipin laun lu tu ki jan. Ha? Eh ngam tre. Pipi badi u pi pha la ki jang chong a. Bani, bener ne? Shish me, ngangam dah kambam paham itu kiske. Kalau ada beri juga ni. Daru barang kai me, ngadu sinrang, ngadu mem yang ngat, ngan peni. Kata, kerja kambam tu kirayat, lempik jiran kam jong sim. Okay bos, ini langsung tu. Tawon ay nga. Ay kin liupat para rambat. Para rambat. Lepi. Okay team. Get ready. Move. Kamu kuat bagi beliau juga departemen jungi. Kenalong ke bakuan mentoi. Habang itu lain yang tak kebahagiaan. Jangan kali berkejap dengan beliau.